Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu lagi kita dalam kelas Bahasa Melayu tahun 6 bersama saya Cikgu Zahidi. Hujan pula pagi ni. Tahukah murid-murid, hujan yang turun dapat dimanfaatkan. Bercakap tentang hujan, kita akan belajar penulisan C. Tajuknya, manfaatkan air hujan. Murid-murid boleh buka buku teks muka surat 133. Kita akan belajar menulis karangan berdasarkan idea utama dan idea sampingan. Dan murid membaca bahan grafik untuk mendapatkan maklumat. Yang saya bulatkan gambar ni ialah bahan grafik. Dah bersedia? Jom kita mulakan. Untuk pendahuluan telah pun diberi di dalam buku teks ini. Murid cuma perlu lengkapkan ayat yang seterusnya berdasarkan bahan grafik yang pertama. Saya rasa murid sudah maklum di mana gambar pertama dalam bahan grafik tersebut. Ya, seperti yang saya bulatkan ini. Nanti murid-murid bina karangan berdasarkan bahan grafik yang saya bulatkan ini. Untuk pendahuluan, saya akan bimbing murid-murid. Contoh perenggan yang pertama, ayatnya berbunyi seperti ini. Saya dan Datuk ingin mengumpulkan dan menggunakan air hujan. Mula-mula, saya dan Datuk menyediakan sebuah tangki air dan alat-alat seperti spana, kepala paip, gam, rantai plastik dan sebagainya. Kami akan membuat tangki air tambahan di belakang rumah. Sekarang, kita pergi kepada gambar yang kedua. Ini gambar apa? Ya, idea utama dalam gambar yang kedua ialah memasang kepala paip pada tangki air. Okey, idea sampingannya pula ialah apa kegunaan memasang kepala paip ini? Dan untuk ayat yang ketiga, murid boleh selitkan bagaimana kepala paip ini dipasang. Jadi, idea sampingan ialah idea yang berkaitan dengan idea yang pertama. Jika idea utama ialah memasang kepala paip, idea sampingan ataupun dua idea sampingan mesti berkaitan dengan memasang kepala paip, iaitu kegunaan dan bagaimana cara nak lekatkan kepala paip. Ini yang saya cadangkan. Apa? Masih tak faham idea utama dan idea sampingan? Okey, bertenang. Saya terangkan dengan contoh yang lain supaya murid-murid lebih faham. Idea utama ialah isi utama ataupun isi yang penting. Idea sampingan ialah isi yang berkaitan dengan isi utama. Jadi, dalam satu perenggan yang saya ajar sebelum ni, ada tiga ayat. Ayat yang pertama ialah isi utama dan dua ayat seterusnya ialah isi sampingan ataupun idea sampingan. Faham tak? Untuk lebih jelas, saya ambil contoh faedah bersukan. Mari kita lihat idea utama dan idea sampingan tentang faedah bersukan. Contohnya, bersukan dapat menyihatkan badan. Apabila kita bersukan, badan kita akan berpeluh. Contohnya, apabila kita berjoging, badan kita akan sihat. Idea utama dalam karangan faedah bersukan ialah menyihatkan badan. Manakala idea sampingannya, bagaimana badan boleh sihat, iaitu berpeluh. Dan seterusnya, saya sertakan contoh sebagai idea sampingan yang lain pada ayat ketiga. Jadi, murid-murid boleh jelas tak tentang idea utama dan idea sampingan? Saya harap boleh, ya. Jika murid sudah faham, nanti murid-murid lengkapkan karangan berdasarkan gambar di buku teks. Pastikan ada idea utama dan idea sampingan. Okey, nanti jawab latihan di Google Form. Ada kejutan di sana. Akhir kata, selamat belajar.